السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Pada malam ini kita didatangi tetamu Syekh Al-Muhaddith Maulana Dr. Mustafa An-Nadwi. Beliau datang daripada Mesir, daripada Mansurah. Dan beliau ialah merupakan satu orang ulama hadis, muhadis besar di Mesir. Dan juga beliau juga pernah belajar dengan Maulana Abul Hasan An-Nadwi rahmatullah alaih di Lucknow, India. Dan sehinggakan kehebatan beliau di dalam ilmu hadis menyebabkan Maulana Abul Hasan Ali An-Nadwi rahmatullah alaih juga pernah mengiktiraf keilmuan beliau di dalam ilmu hadis. Dan kemudian beliau juga ialah seorang doktor dan salah seorang ahli majlis fatwa, anggota kanan ahli majlis fatwa Mesir. Selain daripada itu, beliau juga dari sisi keturunannya, beliau ialah keturunan Sayyidina Hussein radhiyallahu anhu, maknanya daripada keturunan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan beliau datang ke sini ziarah lebih kurang dalam sebulan dan 5 atau 6 hari berada di Seremban. Di pada malam ini masya-Allah beliau datang ke sini, jadi kita ambil manfaat sebanyak-banyaknya daripada ucapan beliau. Tafadhal. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa usalli wa usallimu ala sayyidil awwalin wal akhirin. Al-mab'us rahmatan lil alamin sayyidina munana Muhammadin nabiyil amin. Wa ala ahli baytihi at-tayyibin at-tahirin. وعلى أصحابه الغر الميامين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما دخل أبو إدريس الخولاني وهو من سادات التابعين. أبو إدريس الخولاني قال: دخلت مسجد دمشق فإذا فتى براق الثنايا، إذا اختلف الناس لا يصدرون إلا عن رأيه. فسألت: من هو؟ قالوا: هو معاذ ابن جبل صاحب رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. قال: فهجرت وأقبلت نحو المسجد لعلي أكون سابقا له. فلما دخلت المسجد وجدته قائما يصلي، فجئته من قبل وجهي حتى إذا فرغ من صلاته ألقيت عليه السلام فأجابني، ثم قلت: والله إني لأحبك. قال: انظر ماذا تقول. فقلت: والله إني لأحبك. قال: أما وقد قلت ذلك؟ فتعال أسمعك ما قاله لي رسول الله صلى الله عليه وسلم حين قلت: يا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، والله إني لأحبك. قال: يا معاذ، قال الله تعالى: وجبت محبتي للمتحابين في وللمتجالسين في وللمتزاورين في وللمتبادلين في. بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي ونسلم على رسول الكريم أما بعد. Syekh berkata bahawa seorang tabi'i, iaitu
Al-Imam Abu Idris Al-Khawlani rahmatullahi alaih, beliau telah masuk ke dalam Masjid Dimashq. Beliau masuk di dalam Masjid Dimashq, iaitu di Syria. Dan bila beliau masuki masjid, beliau telah melihat seorang pemuda yang giginya putih bersinar. Dan beliau melihat orang ramai, mereka apabila berselisih faham, berselisih pendapat mengenai sesuatu perkara, mereka akan mengambil keputusan daripada pemuda tersebut. Maka untuk bertemu dengan pemuda tersebut, Abu Idris Al-Khawlani rahmatullah alaih, beliau itu seorang tabi'i yang hebat, seorang alim yang terkenal dan di antara ahli sufi yang hebat. Beliau untuk bertemu dengan pemuda tersebut pada keesokan harinya, beliau telah datang awal pada waktu tengah hari dan beliau datang daripada arah depan pemuda tersebut. Jadi apabila dia datang, beliau telah melihat bahawa pemuda tersebut sedang solat di dalam masjid. Dan selesai solat, beliau datang ke depan pemuda tersebut dan beliau duduk di depan pemuda tersebut untuk bertemu dengan pemuda tersebut. Dan pemuda tersebut apabila beliau berada di hadapan pemuda tersebut telah mengatakan kepada beliau, demi Allah, sesungguhnya aku kasih kepada engkau, aku cinta kepada engkau. Maka Abu Idris Al-Khawlani rahmatullah alaih, beliau terkejut, iaitu beliau hairan kenapa lelaki tersebut mengatakan sedemikian kepadanya. Dan kemudian beliau telah menerangkan, iaitu orang tersebut telah menerangkan, iaitu orang yang dijumpai oleh Abu Idris Al-Khawlani rahmatullah alaihi itu, beliau ialah sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Muad bin Jabal radhiyallahu anhu. Dan apabila beliau bertemu dengan apabila beliau mengatakan demikian kepada Abu Idris Al-Khawlani rahmatullah alaih, beliau pun hairan. Dan pemuda tersebut telah menerangkan, Sayyidina Mu'ad bin Jabal radhiyallahu anhu menerangkan kepada Abu Idris Al-Khawlani bahawa apa yang aku ucapkan telah disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iaitu aku telah datang kepada baginda sallallahu alaihi wasallam dan baginda sallallahu alaihi wasallam telah bersabda kepadaku, wahai Mu'az, demi Allah, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala telah mewajibkan kasih sayangnya. Allah Subhanahu wa taala telah berfirman, wajib kasih sayangku untuk orang yang berkasih sayang semata-mata keranaku, wajib kasih sayangku untuk orang yang duduk di dalam majlis semata-mata keranaku, wajib kasih sayangku untuk orang yang ziarah menziarahi semata-mata keranaku, dan wajib kasih sayangku untuk orang-orang yang orang-orang yang mana menggunakan apa yang ada padanya, menggembleng tenaga dan usahanya untuk agamaku atau semata-mata keranaku. Wafil haqiqah نحن والسادة الكرام الذين في صحبتنا إنما قدمنا لزيارتكم في هذه الديار المباركة، جينا بهذه النية، نحن نحبكم في الله تبارك وتعالى ولله تبارك وتعالى، لا نبتغي شيئا إلا أن يجعلنا الله تعالى وإياكم من أهل محبته الذين صنفهم وأوجب على نفسه حبهم، لأنه لا يحق لأحد أن يوجب على المولى تبارك وتعالى شيئا، وإنما هو أوجب على نفسه. فنحن جينا هذه الزيارة بقصد هذه المحبة، لعلنا معكم إن شاء الله نكون من أهل محبته. Sebenarnya kami datang ke tanah air yang diberkati ini, ke tempat yang diberkati ini, bumi yang diberkati ini, datang menziarahi ke sini hanya semata-mata kerana kami kasih, kami sayang kepada tuan-tuan. Kami datang ke sini hanya semata-mata kerana perasaan sayang kami, kerana perasaan kasih kami kepada tuan-tuan. Dan kami datang ke sini, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala akan jadikan kita di kalangan orang yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan juga Allah Subhanahu wa taala sendiri telah mewajibkan kepada dirinya
untuk mengasihi orang-orang yang berkasih sayang semata-mata kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana tidak ada sesiapa pun yang boleh mewajibkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala apa-apa pun, tetapi Allah Subhanahu Wa Taala sendiri telah mewajibkan kepada zatnya untuk mengasihi orang-orang yang berkasih sayang semata-mata kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan kerana kasih sayang ini kita bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala, kita sama-sama bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala di atas dasar kasih sayang ini. Haulai al-asnaf al-arba'ah, haulai al-asnaf al-arba'ah alladhina awjab Allah Taala ala nafsihi mahabbatahum. Awwaluhum المتحابون في الله. قال عنهم تبارك وتعالى في الحديث القدسي: المتحابون بجلالي على منابر من نور يوم القيامة، يغبطهم النبيون والشهداء على مكانتهم من الله تعالى، وليسوا بأنبياء ولا شهداء. فجثى أعرابي على ركبتيه وقال: صفهم لنا يا رسول الله. قال: هم من أفناء الناس، قوم مختلفون تماما، اجتمعوا على غير أنساب بينهم، على غير أسباب بينهم، لا تجارة ولا صناعة ولا مصاهرة ولا مزارعة ولا أي سبب. ما الذي جمعهم؟ جمعهم حب الله ورسوله. فلما اجتمعوا هؤلاء على حب الله ورسوله، الله تبارك وتعالى يجعلهم تحت ظل عرشه ويجعل لهم منابر مخصوصة من نور رباني. هم آمنون عند فزع الناس، هم مستظلون بظل عرش الرحمن، هم سعداء لأنهم أحب بعضهم بعضا في هذه الدنيا من أجل الله تبارك وتعالى. فاللهم اجعلنا منهم. آمين. Di dalam keempat-empat golongan yang telah disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam hadis tadi, iaitu orang yang berkasih sayang semata-mata kerana Allah, orang yang duduk dalam majlis semata-mata kerana Allah, orang yang ziarah menziarahi semata-mata kerana Allah, orang yang menggembleng tenaga dan usahanya semata-mata kerana Allah Subhanahu wa taala. Golongan yang pertama ialah orang-orang yang berkasih sayang semata-mata kerana Allah Subhanahu wa taala. Nabi sallallahu alaihi wasallam telah menyebutkan di dalam hadis baginda, pada hari kiamat nanti ada golongan manusia yang mereka akan ditempatkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala di atas mimbar-mimbar daripada cahaya. Kedudukan mereka itu akan dicemburui oleh para nabi dan juga para syuhada kerana kedudukan mereka yang tinggi tersebut, dan kedudukan mereka akan dicemburui oleh para nabi dan juga para syuhada, dan orang-orang semua akan memandang kepada kedudukan mereka itu. Maka seorang Arab telah duduk berlutut di hadapan Nabi sallallahu alaihi wasallam dan telah berkata kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Tuan, ceritakan kepada kami apakah sifat-sifat orang yang mendapat keistimewaan sedemikian." Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam telah bersabda bahawa mereka ialah orang-orang yang datang daripada tempat-tempat, yang datang daripada pelbagai bangsa, datang daripada pelbagai kabilah, kabilah yang berlainan. Mereka datang dan mereka berhimpun di satu tempat. Mereka bukan berhimpun kerana adanya hubungan nasab kekeluargaan di antara mereka, adanya hubungan perkahwinan di antara mereka, adanya hubungan perniagaan atau adanya hubungan pertanian di antara mereka, tetapi mereka datang duduk berhimpun di satu tempat hanya semata-mata kerana kecintaan mereka kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan juga cinta mereka kepada Rasulullah SAW dan cinta mereka sesama mereka. Orang-orang tersebut mereka akan dinaungi oleh Allah Subhanahu Wa Taala di bawah naungannya, dan juga mereka akan aman daripada kedahsyatan dan huru-hara hari kiamat kerana dan Allah Subhanahu Wa Taala
membebaskan mereka, mengkhususkan orang-orang tersebut dengan kurniaan tersebut hanya semata-mata kasih sayang sesama mereka di dunia ini. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala jadikan kita semua daripada kalangan mereka itu di hari kiamat nanti. Fa'anta in sa'altani ma alladhi ata bik, aqul lak al-mahabba. لماذا جئت لتزورنا؟ أقول لك المحبة. وأنا إن سألتك لماذا جلست؟ تقول لي حبا في الله، هي المحبة. فهذا وذاك اجتمعنا على المحبة. إن شاء الله. فلما اجتمعنا على المحبة، لو حسبنا كل ما عندنا من أعمال عملناها في هذه الدنيا من أعمال صالحة لا تكافئ هذه المحبة. إذن لو رجعنا إلى الله، وسنرجع هذا يقينا، نرجع إليه تبارك وتعالى بالمحبة فيجعلنا من هؤلاء الذين هم على منابر من نور تحت ظل عرش الرحمن يوم القيامة. وإن عملنا أعمالا مثل الجبال، ولكن بيننا الخصام وبيننا الخلاف وبيننا الجدال وبيننا الحسد وبيننا البغض وبيننا الصفات القبيحة، الله تعالى يرد كل هذا ويحرم العبد. فأنا أقدم المحبة أولا لعله تعالى أيضا يوفقني إلى صالح الأعمال وخالص النيات حتى أكون من هؤلاء إن شاء الله تعالى. Kalau tuan-tuan tanya kepada saya, kenapa saya datang kepada tuan-tuan, saya akan katakan bahawa saya datang semata-mata kerana sayang, kerana kasih kepada tuan-tuan. Tuan-tuan datang ke sini pun kenapa? Kerana kasih kepada saya datang. Kita semua berkumpul di sini pun ialah kerana kasih. Kasih sayang sesama kita. Kita tunggu di sini semata-mata ialah kerana kasih sayang sesama kita. Dan sebenarnya, di akhirat nanti pun, apabila satu orang itu berjumpa dengan Allah Subhanahu Wa Taala, dia juga akan bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala di atas dasar mahabbah ini, di atas dasar kecintaan dan kasih sayang ini. Yaitu kalaulah, dan kita akan kembali pada Allah Subhanahu Wa Taala, kita pasti akan bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Seseorang itu apabila bertemu dengan Allah Subhanahu dan tidak ada apa-apa amalan pun yang dapat menandingi kehebatan mahabbah ini, iaitu kasih sayang ini. Kerana apabila seseorang itu dia bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala di akhirat nanti, dan kalaulah dia melakukan apa-apa amalan soleh yang lain, yang mana begitu banyak dia lakukan amalan soleh yang lain, tetapi dalam masa yang sama dia ada bergaduh dengan orang, dia ada bertengkar dengan orang, dia ada benci dengan orang, dia ada hasad dengki kepada orang, dan dia ada taruh dendam kepada orang lain, maka segala amalnya akan ditolak oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Amalnya tidak akan diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Oleh kerana perkara ini, maka kita perlu jadikan bahawa kita kedepankan kasih sayang sesama kita, kita kedepankan kecintaan sesama kita ini, kita dahulukan perkara ini di hadapan kita supaya mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberi kepada kita taufik untuk kita melakukan amal-amal soleh yang lain, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala akan kumpulkan kita di atas mahabbah ini di akhirat nanti. Idzan ma hiya al-mahabbah? Al-mahabbah halatu mailin wa jazbin bayna tarafain. La takunu min tarafin wahid. Halatu mailin wa jazbin bayna tarafain. Fa ana 'abd وهو رب، أنا عبد وهو رب، وجهني لطريق محبته فأنا سرت في هذا الطريق، فلما سرت فيه أحبني، فإذا أحبني جعل من أوليائه، وإذا جعل من أوليائه وصرت وليا له. إذا صار العبد وليا لله، الله تبارك وتعالى يتعهد أولا برعايته والعناية به، ثانيا بمحاربة أعدائه. قال في الحديث القدسي: من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب. إذن كنت من أوليائه
إذا كان العبد من أوليائه تولاه هو بالرعاية والعناية وحفظه وحبب فيه جميع الخلائق، ومن عادى هذا العبد عاداه الله تعالى وتولى حربه بنفسه ولا أحد يقدر على الله. Oleh itu, apa dia mahabbah? Apa yang dimaksudkan dengan kasih sayang? Kasih sayang ini ialah kecenderungan atau satu tarikan yang wujud di antara dua pihak. Iaitu kasih sayang yang wujud di antara dua pihak. Kita, saya ialah hamba Allah Subhanahu Wa Taala dan Allah Subhanahu Wa Taala Rabb, Tuhan kita. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala telah tunjukkan cara untuk kita menyintai Allah Subhanahu Wa Taala, mengasihi Allah Subhanahu Wa Taala. Allah telah bentangkan jalan untuk kita mengasihi Allah Subhanahu Wa Taala. Apabila seseorang itu dia berjalan pada jalan tersebut untuk mencapai kasih sayang Allah Subhanahu Wa Taala, maka dia akan menjadi wali Allah Subhanahu Wa Taala. Dia akan menjadi kekasih Allah Subhanahu Wa Taala. Orang yang rapat dengan Allah Subhanahu Wa Taala, dan seorang yang rapat dengan Allah Subhanahu Wa Taala, wali Allah Subhanahu Wa Taala, seperti mana yang diberitahu oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, man adali waliyan faqad adantu bil harbi. Siapa yang memusuhi waliku, maka aku lancarkan atau aku iklankan perang terhadapnya. Iaitu seseorang yang mana dia menjadi wali Allah Subhanahu Wa Taala, pertama Allah Subhanahu Wa Taala akan menjaganya, Allah Subhanahu Wa Taala akan memeliharanya, Allah Subhanahu Wa Taala akan mengambil berat untuk memeliharanya. Dan perkara yang kedua, iaitu Allah Subhanahu Wa Taala akan jadikan, Allah Subhanahu Wa Taala sendiri memberitahu bahawa Allah Subhanahu Wa Taala memerangi orang tersebut. Allah Subhanahu Wa Taala memerangi orang yang mana memusuhi wali tersebut. Dan apabila seseorang itu dia menjadi wali Allah Subhanahu Wa Taala, dia berada di jalan untuk mencapai kasih sayang Allah Subhanahu Wa Taala, apabila dia menjadi wali Allah Subhanahu Wa Taala, Allah Subhanahu Wa Taala akan memeliharanya, Allah Subhanahu Wa Taala akan jadikan, Allah akan letakkan kasih sayang orang ramai terhadapnya. Dan sesiapa yang memusuhi wali Allah tersebut, sesiapa yang memusuhi orang tersebut, Allah Subhanahu Wa Taala sendiri melancarkan, Allah Subhanahu Wa Taala sendiri mengiklankan peperangan terhadap orang tersebut, dan Allah sendiri mengambil tanggungjawab untuk memerangi orang tersebut, dan tiada sesiapa pun yang mampu untuk menentang Allah Subhanahu Wa Taala. لهذا إذا أحبني، إذا أحب الحق تبارك وتعالى واحدا من عباده، أمر جبريل عليه السلام، هو رئيس الملائكة، يا جبريل إني أحب فلانا فأحبه، فيحبه جبريل بالأمر الإلهي، تكليف من الله، يا جبريل أحب فلان، سمع وطاع يا رب. ثم ينادي جبريل في أهل السماوات، يا أهل السماوات إن الله تعالى يحب فلانا فأحبوه، فيحبه أهل السماوات الملائكة المقربون، حملة العرش أجمعون، الملائكة السيارون، الملائكة الساجدون، الملائكة الراكعون، الملائكة المسبحون، الحمادون، الشاكرون، ملائكة الأمطار، ملائكة الرياح، ملائكة البحار، ملائكة الأرزاق، ملائكة النفخ في الأرواح، ملائكة الموت، كل أنواع الملائكة تحب هذا العبد. ثم يوضع له القبول في الأرض، يحبه كل أهل الأرض من إنس وطير وحيوان وبهيمة وصغير وكبير وجماد ونبات، كل ما خلق الله في هذه الأرض يحب ذلك العبد. وهذا الحب حب بالأمر الإلهي، الله تعالى يكلف فلانا، أحب فلان، فتجد نفسك مقبلا عليه من غير طلب ومن غير سابق معرفة. لذلك قال الأرواح جنود مجندة
لأنه سبق في علم الله، سبق في عالم الذر أن الله تعالى كتب محبته لهذا العبد، وأنه سيأمر عباده بمحبته، فالكل يحبه، فتجدني أقبل عليك وأصافحك بلهفة ومحبة، مع أنه ليس بيني وبينك سابق معرفة أو سابق تعريف أو أدنى علاقة أو رباط، هذا بسبب محبته تبارك وتعالى. أسأله أن يرزقني وإياكم محبته. آمين. Apabila Allah Subhanahu Wa Taala mengasihi seseorang hamba-Nya, maka Allah Subhanahu Wa Taala akan memerintahkan kepada malaikat Jibril, wahai Jibril, kasihilah orang tersebut. Yaitu Allah Subhanahu Wa Taala memerintahkan sendiri dengan perintahnya, daripada perintah Allah Subhanahu Wa Taala untuk mengasihi orang tersebut. Maka Jibril pun akan mengasihi orang tersebut. Jibril akan mengasihi orang tersebut dengan perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian Jibril akan mengiklankan, akan memberitahu kepada ahli langit bahawa orang tersebut dikasihi oleh Allah SWT, maka kasihilah kamu orang tersebut. Maka penduduk langit semua akan mengasihi orang tersebut. Malaikat-malaikat, malaikat-malaikat yang sentiasa sujud kepada Allah SWT, yang sentiasa bertasbih kepada Allah SWT, malaikat yang mana berlegar-legar mencari majlis zikir, malaikat yang menanggung arasy, malaikat yang mana menurunkan hujan, malaikat yang menyampaikan rezeki, malaikat yang mana mengawal angin, dan segala makhluk-makhluk di langit, semua jenis malaikat, mereka akan menyintai orang tersebut. Iaitu dia akan, malaikat-malaikat muqarrabun yang hampir dengan Allah SWT, semua akan menyintai dan mengasihi orang tersebut. Kemudian selepas itu akan diletakkan dan akan disebarkan penerimaan terhadap orang tersebut di muka bumi. Maka orang tersebut akan dikasihi oleh manusia, oleh jin, binatang, yang bernyawa, tak bernyawa, semuanya akan mengasihi orang tersebut hanya semata-mata kerana orang tersebut mengasihi Allah Subhanahu Wa Taala, hanya semata-mata kerana Allah Subhanahu Wa Taala mengasihi orang tersebut. Dan apabila seseorang itu diletakkan di dalam hatinya perasaan kasih terhadap orang tersebut, seseorang iaitu dengan perintah Allah Subhanahu Wa Taala, apabila Allah Subhanahu Wa Taala menjadikan satu orang tu, Allah merintahkan supaya kasih kepada orang tersebut, maka orang tersebut tidak mampu untuk menolak kasih sayang tersebut. Perintah daripada Allah Subhanahu Wa Taala kasih kepada orang tersebut, dan dia tak mampu untuk menolak kasih sayang tersebut. Kerana perkara ini telah disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam hadis baginda, wal arwahu junudun mujannadah. Satu masa dahulu iaitu di alam roh, Allah Subhanahu Wa Taala telah kumpulkan roh-roh di satu tempat, telah kumpulkan, dan apabila dan mana-mana roh yang Allah Subhanahu Wa Taala telah tetapkan kasih sayang di antara mereka, maka mereka akan berkasih sayang, mereka akan berkasih sayang walaupun sebelum itu tidak pernah berjumpa. Dan apabila, dan begitulah, iaitu apabila saya datang ke sini dan Allah Subhanahu Wa Taala telah mencampakkan kasih sayang ini kepada saya, yang mana kasih sayang ini datang ialah sebenarnya daripada apa yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, yang sebelum ini tidak ada pun kita berkenalan sebelum ini, tidak ada pun perkenalan dan juga tidak adanya perjumpaan sebelum ini, tetapi kerana kasih sayang yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, kita sama-sama berkasih sayang semata-mata kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala menjadikan kita semua, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, menjadikan di kalangan orang yang dikasihi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. شاهد ذلك ما حكاه لنا النبي صلى الله عليه وسلم من أن رجلا ذهب ليزور أخا له في قرية، فأرسل الله تعالى له على مدرجته ملكا، يعني في الطريق جعل الله تعالى له ملكا ينتظره عند دخول تلك القرية، وهذا الملك كلم هذا الإنسان، كلم هذا العبد، قال: يا هذا، أين تذهب؟ قال: أذهب إلى القرية الفلانية. قال: لما؟ قال: لأزور أخا لي في الله،
قال لما؟ قال أني أحبه، لأني أحبه. هذا هو الدافع الذي حركني لزيارته، محبته في الله تعالى. قال فإني رسول من الله إليك أخبرك أن الله تعالى أحبك لحبك إياه فيه. أنت عبد وهو عبد، وأنت أحببت أخاك من أجل الله، فالله تعالى أعطاك محبته. أي صعوبة في هذا الأمر؟ ليست هناك صعوبة، الصعوبة في نفسي، نفسي هذه الأمارة. حفظنا الله وإياكم آمين من نفوسنا اللئيمة. آمين. Perkara yang menjadi dalil kepada apa yang telah disampaikan tadi, iaitu di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam disebutkan bahawa seorang lelaki dia pergi untuk menziarahi saudaranya. Bila dia pergi untuk menziarahi saudaranya, Allah Subhanahu wa taala mengutus malaikat di pertengahan jalannya untuk malaikat itu bertemu dengan orang tersebut. Ya, orang itu berjalan dan malaikat dia bertemu dengan malaikat tersebut yang dihantar oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka dia bertanya, "Kamu nak pergi ke mana?" Itu saya nak pergi ziarah saudara saya. Kenapa? Siapa? Iaitu dia saudara saya kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kenapa kau pergi ziarah dia? Saya ziarah dia semata-mata saya kasih kepada dia. Saya sayangkan dia, saudara saya, semata-mata kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Iaitu perkara yang mendorong dia pergi menziarahi saudara ini itu ialah mahabbah, kasih sayang. Ini yang mendorong dia. Maka malaikat tersebut telah menyampaikan kepada orang itu bahawa Allah Subhanahu Wa Taala mengutus saya kepada engkau untuk saya sampaikan kepada engkau bahawa Allah Subhanahu Wa Taala mencintai engkau kerana semata-mata engkau mencintai saudara engkau itu. Ya Allah Subhanahu Wa Taala kasih kepada engkau seperti mana engkau semata-mata kerana engkau mengasihi saudara engkau itu. Iaitu engkau hamba dan dia pun hamba. Dan kamu berdua-dua kasih sayang semata-mata kerana Allah Subhanahu Wa Taala, maka Allah Subhanahu Wa Taala juga mengasihi kamu. Maka apakah yang susah pada perkara ini? Apakah yang susah pada perkara ini? Yang susahnya ialah pada diri kita. Tidak terdapat sebarang kesukaran pada perkara ini. Yang sukarnya ialah pada diri kita. Iaitu kita ada nafsu ammarah yang sentiasa mendorong kita ke arah kejahatan. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala memelihara kita, melindungi kita daripada nafsu yang tercela ini. Amin. لذلك لابد أن أطرح وأن أبعد كل ما من شأنه يحدث بيني وبينك اختلافا وأثبت كل ما من شأنه أن يجعل بيني وبينك ألفة، لأن المؤمن آلف مألوف محب محبوب، هذه صفات المؤمن. فإن اجتهدت في المحافظة على ذلك، يعني في صرف كل ما يجعلنا نختلف وفي إثبات كل ما يجعلنا نتفق، يحب بعضنا بعضا بالسهولة واليسر. لذلك قالوا قديما: لا تكمل محبتك لأخيك حتى تقول له يا أنا. فأنا وأنت شيء واحد، لسنا اثنين، إنما نحن واحد. فإن كنا واحدا توحدت الأمة كلها على هذه المحبة. وأنتم تعرفون أخبار الصحابة رضي الله عنهم: أما إن تفرقنا فصرت أنا في واد وأنت في واد آخر، عافانا الله وإياكم من التشتت والتفرق. Dan kasih sayang ini, kasih sayang ini yang seperti mana yang telah disampaikan di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam tadi, iaitu ماذا قلت في اول كلام؟ نعم. انا اصرف عن نفسي. لا طيب. Oleh kerana itu untuk kita mendapatkan
Untuk kita mendapatkan kasih sayang tersebut, hendaklah kita berusaha untuk mencampakkan segala perkara yang menyebabkan perselisihan sesama kita. Dan juga hendaklah kita meneguhkan segala perkara dan juga menyabitkan segala perkara yang mendatangkan kesatuan di antara kita. Iaitu apabila kita nak berkasih sayang sesama kita, maka kita kena berusaha untuk menjauhkan daripada diri kita perkara yang mana boleh mendatangkan perselisihan sesama kita, dan apa-apa saja sebab perkara yang mana mendatangkan kasih sayang sesama kita. Maka kita perlu meneguhkan perkara itu di dalam diri kita supaya kita akan betul-betul menjadi orang yang mana dikasihi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kerana itulah untuk kita sama-sama dikasihi oleh Allah Subhanahu Wa Taala, kita perlu merasakan bahawa orang lain ini ialah bukannya berlainan dengan kita. Kerana itu dikatakan pada, iaitu disebutkan di dalam perkataan orang-orang yang terdahulu, iaitu cinta kamu kepada seseorang tidak akan terhasil atau tidak akan sempurna melainkan sehinggalah kamu katakan kepada saudara kamu, saya dan kamu ini bukannya orang lain. Maksud saya dan kamu ini ialah satu perkara yang sama. Iaitu kita ni semua ialah satu, sama. Jadi apabila kita ini semua sama, maka kita perlu bersatu dan kita perlu bersama-sama. Dan apabila kita bersatu, maka kita akan berkasih sayang sesama kita. Jadi perkara ini seperti mana yang telah wujud di kalangan para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in, dan tuan-tuan dan puan-puan juga tahu berkenaan dengan kisah-kisah para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in. Dan juga kita perlu menjauhi segala perkara yang mana menyebabkan kita bermusuhan ataupun berselisih faham di antara kita, iaitu seperti mana satu orang yang mana dia duduk satu tempat lain, satu orang duduk satu tempat yang lain, maka menyebabkan akan wujudnya permusuhan sesama kita. Semoga Allah pelihara kita daripada permusuhan dan perselisihan sama kita. قلت لك أنني وأنت شيء واحد، شخص واحد، لسنا اثنين، لأن ربنا واحد سبحانه وتعالى، ولأن ديننا واحد، ولأن قرآننا واحد، ولأن قبلتنا واحدة، كلنا نصلي إلى قبلة واحدة، وكلنا نعبد عبادة واحدة، وكلنا نعمل أعمالا واحدة، وكلنا نستقيم على طريق واحد، فهل نجتمع في هذا الطريق على المحبة أم على الاختلاف؟ لا شك أن المحبة هي الباب الوحيد الذي يجمع هذه الأمة، فإن اجتمعت الأمة على المحبة لم يصر فيها فلان فقير، فلان غني، فلان وزير، فلان حقير، كلنا صرنا واحدا وأقبلنا على الله تبارك وتعالى، ونحن كما تعلمون خير الأمم وأحب الأمم وأفضل الأمم، لأننا أمة حبيب الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، لأننا أمة سيد الأنبياء، أمة سيد الأولين والآخرين، لأننا أمته صلى الله عليه وسلم، فشأننا عند الله عظيم. Saya telah katakan kepada tuan-tuan dan puan-puan sekalian bahawa seperti mana yang dikatakan tadi, iaitu kita ini bukannya orang lain, makna kita ini ialah satu perkara yang sama, satu benda yang sama, ialah kerana Tuhan kita semua, Rabb kita semua ialah Allah Subhanahu Wa Taala. Quran kita juga sama, qiblat kita juga sama, ibadat kita juga sama, amal yang kita lakukan juga ialah sama. Dan segala, jadi apa yang kita lakukan, kita menyembah Tuhan yang sama, kita menyembah Allah Subhanahu Wa Taala, kita bersolat dengan satu qiblat, dan kita melakukan amal yang sama, kita juga membaca kitab yang sama, dan kita melakukan amal-amalan ini semua dalam bentuk yang sama. Jadi apakah yang membezakan kita? Jadi bagaimana kita boleh berbeza? Jadi kali itu kita perlu datang kepada kesatuan ini, iaitu kita ini semua ialah sama, dan kita perlu berkasih sayang datang kepada kesatuan ini. Dan apabila kita datang kepada kesatuan ini, maka Allah Subhanahu Wa Taala
akan menyatukan kita, dan Allah SWT akan mewujudkan kasih sayang sesama kita. Dan bagaimana untuk kita datang kepada kasih sayang ini? Kenapa kita perlu datang kepada kasih sayang ini? Kerana kita disebutkan oleh Nabi SAW, disebutkan oleh Allah SWT sebagai sebaik-baik umat. Dan kerana kita ialah juga umat Nabi SAW, umat kepada kekasih Allah Subhanahu Wa Taala. Dan hanya satu jalan saja untuk kita bersatu di atas perkara ini, iaitu apabila kita wujudkan kasih sayang semata-mata kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Oleh kerana itu, semoga Allah Subhanahu Wa Taala menjadikan kita daripada kalangan orang yang berkasih sayang sama kita. Maka hadis. Naam. Nakra al-hadis. Naam. Lihada إن شاء الله نقرأ عليكم الحديث المسلسل بالمحبة في هذه الليلة المباركة، لعل الله تعالى يختم لنا ولكم بمحبته ومحبة حبيبه صلى الله عليه وسلم. هذه النسخة الأول إن شاء الله. إن شاء الله. Pada malam ini insya-Allah saya akan bacakan iaitu hadis musalsal bil mahabbah. Hadis yang mana disampaikan secara berturut-turut atau disampaikan dengan satu cara yang sama yang menerangkan mengenai kasih sayang. Izzat bagi je. Pas satu apa tu? Jadi semua pas semuanya. Supaya dengan kita membaca hadis ini, mudah-mudahan Allah SWT akan meletakkan kasih sayang semata-mata, akan meletakkan kasih sayang di dalam hati kita dan menjadikan kita orang-orang yang dikasihi oleh Allah SWT. Bagil. بسم الله الرحمن الرحيم. انتظر حتى يتم التوزيع. الذي كتب بخيل بالمحبة، فكتب الخط الصغير والورق الصغير. كنت أريد أن يكون الخط كبيرا والورق كثيرا، فإن شاء الله في المرة القادمة يصنع ذلك. Ada tali terjemah. Syekh kata yang tulis ni, saya bergurau. Syekh kata yang tulis ni dia kedekut. Tulis huruf kecil-kecil je. Jadi tulis huruf kecil-kecil. Jadi saya nak sebenarnya supaya ditulis di besar-besar sikit dan juga letakkan dalam kertas yang banyak. Tapi perkara tersebut tidak dilakukan. Jadi kali itu ditulis kecil-kecil di dalam kertas ini. من يتفضل من عندكم؟ تشرح لكم ما هو الحديث المسلسل يمكن لا يعرفون قيمته. والله انت اتكلم سطرين كفايه وانا اقرا. طيب. Ini yang di tangan kertas yang ada di tangan kita ini ialah sanad hadis musalsal bil mahabbah. Kalau tuan-tuan tengok tu bismillahirrahmanirrahim ke atas tu bismillahirrahmanirrahim al-hadithul musalsal bil mahabbah. Hadis musalsal mahabbah yang menerangkan mengenai kasih sayang. Hadis musalsal ni ialah makna dia hadis yang disampaikan dengan satu cara, dengan satu keadaan atau dengan satu perkataan, dengan satu perbuatan. Maknanya daripada guru ke guru, guru ke guru sampailah Nabi SAW, hadis ini disampaikan dengan satu cara. Bila guru tu sampaikan, maka sampailah kepada orang bawah dan sampai kepada kita. Ia disampaikan dengan satu cara atau dengan satu perkataan. Dan hadis musalsal ini ialah biasa diamalkan oleh para alim ulama. Dan ini ialah satu bentuk hadis musalsal yang menerangkan di dalam dia mengenai kasih sayang. Ada banyak bentuk hadis musalsal. Salah satunya ialah hadis ni, iaitu menerangkan kasih sayang. Bismillahirrahmanirrahim. هذا الحديث المبارك سمعته من حضرة شيخنا مولانا شيخ الحديث الشيخ محمد زكريا الكاندي هلوي رحمه الله تعالى في أول زيارة له
في غرة رمضان من سنة 99 و300 ألف، يعني تقريبا قبل 39 سنة. Hadis ini saya telah dapat daripada guru, daripada syekh saya, iaitu Syekhul Hadis Maulana Muhammad Zakaria Al-Kandlawi. Ketika mula-mula sekali saya menziarahi beliau pada permulaan bulan Ramadan pada tahun 1399 Hijrah, iaitu lebih kurang 39 tahun yang lalu. Fa qul wa billahi at-tawfiq wa minhu al-hidayah wa at-tahqiq. Hadathani Shaykh al-Hadith Maulana Muhammad Zakaria al-Kandhilawi, hadathani Shaykhi Khalil Ahmad as-Saharanpuri, hadathani Shaykh al-Imam Muhammad مظهر النانوتوي الحنفي الجشتي القادري النقشبندي السهروردي، عن الشيخ الإمام مملوك العلي، عن الشيخ رشيد الدين خان الدهلوي، عن الشيخ عبد العزيز الدهلوي، عن والده الإمام ولي الله الدهلوي، قال حدثني أبو طاهر سماعا من لفظه، قال أخبرنا النخلي بسماعه عن البابلي، عن علي بن محمد، عن إبراهيم بن عبد الرحمن العلقمي، عن أبي الفضل الجلال السيوطي، قال أخبرني أبو الطيب أحمد بن محمد الحجازي الأديب سماعا، قال أخبرنا قاضي القضاة مجد الدين إسماعيل ابن إبراهيم الحنفي، قال أخبرنا الحافظ أبو سعيد العلائي، قال أخبرنا أحمد ابن محمد الأرموي، قال أخبرنا عبد الرحمن بن مكي، قال أخبرنا أبو طاهر السلفي، قال أخبرنا محمد ابن عبد الكريم، قال أخبرنا أبو علي شاذان، قال أخبرنا أحمد ابن سليمان النجاد، قال حدثنا أبو بكر ابن أبي الدنيا، قال حدثنا الحسن بن عبد العزيز الجراوي، قال حدثنا عمرو بن سلمة التنيسي، قال حدثنا الحكم بن عبدة، قال أخبرني حيوة ابن شريح، قال أخبرني عقبة ابن مسلم عن أبي عبد الرحمن، عن أبي عبد الرحمن الحبولي، عن الصنابحي، عن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يا معاذ إني أحبك فقل اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، وفي رواية أوصيك يا معاذ لا تدعن في دبر كل صلاة تقول اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. قال الصنابحي قال لي معاذ أنا أحبك فقل، قال أبو عبد الرحمن قال لي الصنابحي إني أحبك فقل، قال عقبة بن مسلم قال لي أبو عبد الرحمن إني أحبك فقل، قال حيوة بن شريح قال لي عقبة إني أحبك فقل، قال الحكم بن عبدة قال لي حيوة وأنت تعلم ما بيني وبينك فقل، قال التنيسي قال لي الحكم وأنا أحبك فقل، قال الحسن قال لي التنيسي وأنا أحبك فقل،
قال ابن أبي الدنيا قال لي الحسن وأنا أحبك فقل. قال أحمد بن سليمان قال لي ابن أبي الدنيا وأنا أحبك فقل. قال ابن شاذان قال لنا ابن سليمان وأنا أحبكم فقولوا. قال محمد ابن عبد الكريم قال لنا ابن شاذان وأنا أحبكم فقولوا. قال السلفي قال لي محمد بن عبد الكريم وأنا أحبك فقل. قال ابن مكي قال لنا السلفي وأنا أحبكم فقولوا. قال الأرموي قال لي ابن مكي وأنا أحبك فقل. قال العلائي قال لي الأرموي وأنا أحبك فقل. قال المجد الحنفي قال لنا العلائي وأنا أحبكم فقولوا. قال الحجازي قال لنا المجد وأنا أحبكم فقولوا. قال جلال السيوطي قال لنا الشهاب الحجازي وأنا أحبكم فقولوا. قال العلقمي قال لي الجلال السيوطي وأنا أحبك فقل. قال علي بن محمد قال لي العلقمي وأنا أحبك فقل. قال محمد البابلي قال لي علي بن محمد وأنا أحبك فقل. قال البابلي للنخلي وغيره وأنا أحبكم فقولوا. قال النخلي لأبي طاهر وغيره وأنا أحبكم فقولوا. قال الدهلوي قال لنا أبو طاهر وأنا أحبكم فقولوا. ثم قال الإمام الدهلوي لولده عبد العزيز ومن معه وأنا أحبكم فقولوا. وقال الشيخ عبد العزيز الدهلوي للشيخ رشيد الدين خان وأقرانه وأنا أحبكم فقولوا. وقال الشيخ رشيد الدين للشيخ الإمام مملوك العلي ومن معه وأنا أحبكم فقولوا. وقال الشيخ مملوك العلي للشيخ مظهر النانوثوي وغيره وأنا أحبكم فقولوا. وقال الشيخ النانوثوي للشيخ خليل أحمد السهارنفوري وغيره وأنا أحبكم فقولوا. وقال الشيخ خليل أحمد السهارنفوري للشيخ محمد زكريا الكاندهلوي وأقرانه وأنا أحبكم فقولوا. وقال الشيخ محمد زكريا الكاندهلوي لي ولمن معي من السادة العلماء والمشايخ في الوقت الذي ذكرت لكم وأنا أحبكم. وليقل كل واحد منكم دبر كل صلاة اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. والعبد الفقير يقول للسادة الحضور جميعا وأنا أحبكم فقولوا دبر كل صلاة اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. وأنا أجيزكم جميعا في رواية هذا الحديث المبارك قبل تبركا بخصيصة الإسناد التي اختص الله بها أمة سيد العباد وجمعنا الله وإياكم معه في أعلى عليين. آمين. ترجم panjang terjemah tak apalah kita tengok kita terjemah. Yang pertama atas tu hamidan wa musallian wa musalliman amma ba'd. Saya berkata, iaitu Syekh maksudnya, saya berkata telah membacakan hadis ini kepada kami oleh Syekhul Hadis Maulana Muhammad Zakaria Al-Kal. Iaitu aqulu tu maksudnya aqulu, saya berkata, Syekh berkata telah membacakan hadis ini kepada daku, pada Syekh, Syekhul Hadis Maulana Muhammad Zakaria Al-Kandalawi. Kemudian telah, beliau berkata telah membacakan hadis ni kepadaku oleh guruku, Syekhku Maulana Khalil Ahmad Saharanpuri. Kemudian telah membacakan hadis kepadaku, Syekh Khalil Ahmad Saharanpuri berkata telah membacakan hadis ni kepadaku oleh Syekh Al-Imam Muhammad Madhar Nanutwi Al-Hanafi Al-Cishti Al-Qadri Al-Naqshbandi As-Suhrawardi. Iaitu beliau baca hadis ni daripada guru beliau iaitu Syekh Al-Imam Mamluk Ali, daripada guru beliau Syekh Rashiduddin Khan Ad-Dihlawi, daripada guru beliau Syekh Abdul Aziz Ad-Dihlawi, daripada ayah Syekh Abdul Aziz iaitu Al-Imam Waliullah Ad-Dihlawi. Al-Imam Waliullah Ad-Dihlawi berkata,
Qala tu beliau berkata, telah membacakan hadis ni kepadaku oleh Syekh Abu Tahir. Iaitu melalui beliau dengar. Beliau dengar daripada lafaznya sendiri. Beliau berkata bahawa telah mengkhabarkan kepada kami hadis ini oleh An-Nukhali dengan apa yang beliau dengar daripada hadis ini daripada Babili, daripada Ali bin Muhammad, daripada guru beliau Ibrahim bin Abdul Rahman Al-Alqami, daripada guru beliau Abu Al-Fadl Syekh Jalaluddin As-Suyuti, daripada beliau berkata, beliau maksudnya Syekh Abu Al-Fadl Jalaluddin As-Suyuti, beliau berkata telah mengkhabarkan kepada kami Abu Tayyib Ahmad bin Muhammad Al-Hijazi Al-Adib, maksudnya beliau ini ialah satu orang sastrawan ahli bahasa, iaitu melalui apa yang beliau simak dengar daripada hadis ni, iaitu beliau berkata telah mengkhabarkan kepada kami oleh Qadil Qudat, iaitu ketua kepada Qadi, iaitu Majduddin Ismail bin Ibrahim Al-Hanafi. Beliau berkata bahawa telah mengkhabarkan kepada kami hadis ni oleh Hafidh Abu Sa'id Al-Ala'i. Beliau berkata bahawa telah mengkhabarkan kepada kami hadis ni oleh Ahmad bin Muhammad Al-Urmawi. Beliau berkata telah mengkhabarkan kepada kami hadis ni oleh Abdul Rahman bin Makki. Beliau berkata telah mengkhabarkan kepada kami hadis ni oleh Abu Tahir As-Silafi. Kemudian beliau berkata telah mengkhabarkan kepada kami hadis ni oleh Muhammad bin Abdul Karim. Dan beliau berkata telah mengkhabarkan kepada kami hadis ni oleh Abu Ali Syahdan. Beliau berkata telah mengkhabarkan kepada kami hadis ni oleh Ahmad bin Sulaiman An-Najjar. Beliau berkata telah mengkhabarkan hadis ni kepada kami oleh telah membacakan hadis ni kepada kami oleh Abu Bakar bin Abi Dunya. Beliau berkata telah membacakan hadis ni kepada kami oleh Hasan bin Abdul Aziz Al-Jarawi. Beliau berkata telah membacakan hadis ni kepada kami oleh Amar bin Salamah At-Tinnisi. Beliau berkata telah membacakan hadis ni kepada kami oleh Hakam bin Abdah. Beliau berkata telah mengkhabarkan kepada kami hadis ni oleh Haywah bin Shuraih. Beliau berkata bahawa telah mengkhabarkan kepadaku hadis ni oleh Uqbah bin Muslim, iaitu daripada guru beliau Abi Abdurrahman Al-Hubulli, daripada guru beliau As-Sunabi'i, daripada guru beliau sahabat iaitu Sayyidina Mu'ad bin Jabal radhiyallahu anhu. Sayyidina Mu'ad bin Jabal radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah berkata, wahai Mu'ad, sesungguhnya aku mengasihi engkau, maka ucapkanlah, bacalah, Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Iaitu wahai Allah, bantulah daku untuk mengingatimu dan bersyukur kepadamu dan melakukan ibadat sebaik-baiknya kepadamu. Dan di dalam riwayat lain disebut bahawa Rasulullah bersabda, usika ya Mu'ad, iaitu aku berpesan kepada kamu wahai Mu'az, jangan sekali-kali kamu meninggalkan fi duburi kulli solah, iaitu pada setiap kali selepas solah. Jangan sekali-kali engkau meninggalkan setiap kali selepas solah untuk membaca Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Mana baca doa ini lepas setiap kali solat, Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Terjemah saya dah terjemah di atas tadi. Kemudian Sunabi berkata, Sunabi ini mana tabi'i, iaitu yang ambil daripada Sayyidina Mu'ad bin Jabal tadi. Sunabi berkata, tabi'i, beliau telah berkata bahawa Sayyidina Mu'ad radhiyallahu anhu berkata kepadaku, ini yang musalsal dia, Sayyidina Mu'ad radhiyallahu anhu berkata kepadaku bahawa saya kasih kepada kamu, maka kau bacalah. Baca tu tak disebut, iaitu yang doa tadi itulah dipendekkan di situ. Engkau bacalah doa itu. Kemudian Abu Abdurrahman pula berkata, Sunabi berkata pada aku, ni anak murid, anak murid Abu Abdurrahman, anak murid pada Sunabi. Jadi dia kata, guru aku Sunabi berkata padaku, sesungguhnya aku cinta kepada, aku kasih pada kamu, maka bacalah. Dan kemudian Uqbah bin Muslim juga berkata bahawa Abu Abdurrahman ustazku berkata pada aku, sesungguhnya aku kasih pada kamu, bacalah doa tersebut. Kemudian Haywah bin Shuraih telah berkata, sesungguhnya guruku Uqbah bin Muslim telah berkata padaku, sesungguhnya aku kasih pada kamu, bacalah. Hakam bin Abdah berkata, guruku Haywah telah berkata kepadaku, iaitu Haywah berkata padaku, sesungguhnya kamu wa anta ta'lamu ma baini wa bainak, iaitu kamu tahu hubungan kasih sayang di antara aku dan kamu, di antara aku dan kamu, maka engkau bacalah. Dan Tinisi pula berkata, guruku Hakam telah berkata kepadaku, sesungguhnya aku kasih kepada kamu, maka bacalah. Kuna Hasan berkata, Tinisi guruku telah berkata kepadaku, aku kasih pada engkau, maka bacalah. Ibnu Abi Dunya berkata, Hasan guruku telah berkata kepadaku, aku kasih pada kau, maka bacalah. Ahmad bin Sulaiman berkata, telah guruku iaitu Ibnu Abi Dunya telah berkata kepadaku, aku kasih pada engkau, bacalah. Ibnu Syahdan telah berkata bahawa Ibnu Sulaiman guruku telah berkata kepada kami, ini ramai,
guru kami iaitu Sulai Ibnu Sulaiman berkata kepada kami, sesungguhnya aku kasih kepada kamu semua, maka kamu semua bacalah. Kuna Muhammad bin Abdul Karim juga telah berkata, Ibnu Syahdan telah berkata kepada kami, mana ramai, sesungguhnya aku kasih kepada kamu sekalian, maka kamu bacalah. Dan Silafi telah berkata, telah berkata kepadaku guruku Muhammad bin Abdul Karim, aku kasih kepada engkau, maka bacalah. Ibnu Maki berkata, guruku Silafi telah berkata kepada kami, mana ramai, aku kasih kepada kamu sekalian, maka bacalah kamu sekalian. Urmawi telah berkata, Ibnu Maki iaitu guruku telah berkata kepadaku bahawa aku kasih kepada kamu, maka bacalah. Ala'i telah berkata, guruku Urmawi telah berkata kepadaku, aku kasih kepada kamu, maka bacalah. Al-Majid Al-Hanafi pula berkata, ala'i guruku telah berkata kepadaku, aku kasih kepada kamu sekalian, bacalah. Hijazi telah berkata kepada kami, guru kami Majd, iaitu aku kasih kepada kamu sekalian, bacalah. Imam Jalaluddin As-Suyuti telah berkata, ni Imam Suyuti ni, Imam Jalaluddin As-Suyuti rahmatullah alaih berkata, sesungguhnya telah berkata kepada guru kami iaitu Syihab Al-Hijazi telah berkata kepada kami bahawa aku kasih kepada kamu, maka katakanlah. Al-Qami berkata, Imam Jalaluddin As-Suyuti rahmatullah alaih berkata kepadaku, aku kasih kepada kamu, maka bacalah. Ali bin Muhammad telah berkata, Al-Qami telah berkata kepadaku, aku kasih kepada kamu, bacalah. Muhammad Babili telah berkata, iaitu Ali bin Muhammad, guruku telah berkata kepadaku, aku kasih kepada kamu, maka bacalah. Babili telah berkata kepada Nukhali dan orang lain bahawa aku kasih kepada kamu, maka bacalah. Nukhali telah berkata kepada Abu Tahir dan juga orang-orang lain yang ada bersama beliau, aku kasih kepada kamu sekalian, maka bacalah. Imam Ad-Dihlawi berkata, ini Syah Waliullah Dihlawi ni, Al-Imam Ad-Dihlawi, Syah Waliullah Dihlawi. Imam Ad-Dihlawi rahmatullah alaih berkata, telah berkata kepada kami guru kami Abu Tahir, aku kasih kepada kamu sekalian, maka bacalah. Kemudian Al-Imam Ad-Dihlawi berkata kepada anaknya Abdul Aziz Ad-Dihlawi dan juga orang-orang yang ada bersamanya, iaitu aku kasih kepada kamu, maka bacalah. Al-Syeikh Abdul Aziz Ad-Dihlawi telah berkata pula kepada Syekh Rashiduddin Khan dan juga teman-temannya, akaran tu ada teman-temannya, aku kasih kepada kamu sekalian, maka bacalah. Syekh Rashiduddin Khan telah berkata kepada Syekh Al-Imam Mamluk Ali dan juga orang-orang yang ada bersama beliau pada ketika itu, aku kasih kepada kamu sekalian, maka bacalah. Syekh Mamluk Ali telah berkata kepada Syekh Mazhar Nanutwi dan orang lain, aku kasih kepada kamu, maka kamu bacalah. Syekh Nanutwi telah berkata kepada Syekh Maulad Khalil Ahmad Saharampuri dan juga orang lain, iaitu kamu, aku kasih kepada kamu, maka bacalah. Syekh ini Ustaz Maulana Zakaria ni, ini ialah Ustaz Maulana Zakaria. Syekh Khalil Ahmad Saharampuri rahmatullah alaih telah berkata kepada Syekh Muhammad Zakaria Al-Kandalawi dan juga teman-teman beliau, aku kasih kepada kamu sekalian. Dan Syekh Muhammad Zakaria Al-Kandalawi telah berkata kepada aku, daku iaitu Syekh, telah berkata kepadaku dan juga kepada orang-orang yang bersama-sama denganku daripada kalangan ulama-ulama dan masyair ketika waktu yang saya telah sebutkan tadi, iaitu pada ketika saya ziarah beliau kali pertama pada bulan Ramadan tahun 1399 Hijrah. Iaitu Maulana Zakaria telah berkata, aku kasih kepada kamu semua, maka hendaklah setiap orang kamu daripada kamu membaca pada setiap kali selepas solat, Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Wal abdul faqir tu syekh, hamba yang fakir ini, maksudnya hamba itu sebagai tawaduk, hamba yang fakir ini berkata kepada semua yang hadir, tuan-tuan dan puan-puan yang hadir pada waktu ini, pada waktu ini, sesungguhnya bahawa saya kasih kepada kamu sekalian, maka kamu bacalah pada setiap kali waktu solat, Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Jadi Syekh berkata, bukan saya kata, Syekh berkata, saya ijazahkan hadis ini kepada tuan-tuan sekalian. Jawab, tuan-tuan jawab, qabilna. Iaitu terjemah dia, iaitu kami telah terima hadis ini dan saya telah ijazahkan hadis ini yang dengan sanad yang telah disebutkan tadi, yang mana sanad ini ialah merupakan keistimewaan umat Nabi, merupakan keistimewaan umat Nabi sallallahu alaihi wasallam dan juga merupakan kemuliaan umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan semoga Allah Subhanahu wa taala menghimpunkan kita semua di akhirat nanti di atas kasih sayang ini. Amin. هذه الامه أمة النبي صلى الله عليه وسلم اختصها الله تعالى بهذا العلم دون سائر الأمم. هذا اسمه علم الإسناد. أنا لو سألت الشيخ مثلا في القرآن يقول أنا قرأت القرآن على الشيخ فلان وشيخي قرأ على الشيخ فلان والشيخ فلان قرأ على الشيخ فلان حتى يصل إلى سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. كذلك الحديث
الحديث من الآن إلى سيدنا الرسول صلى الله عليه وسلم مسلسل بالإسناد، هذا الإسناد خصيصا، فأنت تحتج على كل أصحاب الملل وكل أصحاب الكتب وكل من يقول إن لهم دين، أنت تسألهم سؤالا واحدا: أين أسانيد كتبكم؟ فكتبهم ليس لها إسناد. أما أنت أيها المسلم، القرآن والسنة مسندان من حضرة النبي صلى الله عليه وسلم إلى آخر الزمان، فالإسناد حفظ لهذه الأمة الدين، لا حرف زيادة ولا حرف نقص، ولا كلمة زيادة ولا كلمة نقص، فديننا محفوظ بهذا العلم المبارك الذي هو علم الإسناد. لذلك كل أبنائنا وكل مشايخنا وكل من هم من أقراننا يتعلمون الطهاب بهذا المنهج وبهذه الطريقة حتى يظل العلم منسوبا إلى حضرة المصطفى صلى الله عليه وسلم، جمعنا الله وإياكم به في أعلى علم. Keistimewaan agama kita, iaitu keistimewaan ilmu isnad ini, iaitu ilmu sanad ini, ialah merupakan keistimewaan umat Nabi sallallahu alaihi wasallam, iaitu keistimewaan agama Islam. Dan dengan keistimewaan ini, Allah Subhanahu wa taala jadikan, iaitu mengangkat kemuliaan umat ini. Dan ini ialah merupakan keistimewaan yang hanya terdapat pada umat Islam, yang hanya terdapat di dalam ilmu Islam. Kalau kita tanya pada sesiapa, iaitu kamu belajar Quran daripada mana, maka dia akan kata, saya belajar Quran daripada guru, pada guru, guru, pada guru, sampailah pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan kalau kita tanya, kamu belajar hadis daripada mana, maka dia akan kata, saya belajar hadis ni daripada guru, pada guru, pada guru, sampailah pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Makna perkara ini, sanad ini, makna bersambung terus secara musalsal, secara berturut-turut, berterusan sampai kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan sekiranya seseorang itu, dan perkara ini, sanad ini ialah merupakan satu hujah, satu hujah kepada agama-agama lain. Iaitu kalaulah kita tanya kepada agama-agama lain atau sesiapa yang mendakwa bahawa dia ada agama, dan kita tanya dia bahawa apa kitab-kitab kamu itu, cuba kamu sandarkan, kamu sebutkan sanad dia sampai kepada Allah, sampai kepada Rasulullah SAW. Mereka tidak boleh sebutkan sanad dia, tidak ada sanadnya, itu terputus. Mereka tidak boleh sebutkan sanadnya. Tetapi ilmu kita ini, ilmu Al-Quran, ilmu hadis ini, ialah bersambung sanadnya sampai kepada Allah Subhanahu Wa Taala, sampai kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Yaitu kedua-dua perkara ini dipelihara oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tidak ada berlaku apa-apa kekurangan dan tidak akan berlaku apa-apa pertambahan, dipelihara oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan keistimewaan ini, khisisah ini, maksud keistimewaan ini hanya diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada umat ini, kepada umat Islam. Dan Allah Subhanahu Wa Taala akan memelihara perkara ini sampailah ke hari kiamat. Dan sehingga generasi yang akan datang daripada anak-anak kita, daripada keturunan kita, apabila mereka mempelajari ilmu ini dengan cara ini, maka ilmu mereka juga akan terus bersambung dalam keadaan teratur dan dalam keadaan berterusan sampailah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sampai kepada Allah Subhanahu wa taala. Semoga Allah Subhanahu wa taala kumpulkan kita, himpunkan kita di atas perkara ini, dan kumpulkan kita di atas kasih sayang semata-mata kerana Allah Subhanahu wa taala. من المناشي ما يظن في مدى قبل الدعاء. طيب. Ada sesiapa nak ada pertanyaan? Kalau sesiapa nak lontarkan apa-apa pertanyaan, boleh tanya. Ha. Syekh, ini selagi al-mahabbah. Di zaman hada, yani lau لزم الرجل رجلا آخر، يمكن الآخرون سيقول أنهما من قوم لوط هكذا، ماذا نفعل؟ نحن لا ننظر إلى ما يقوله الخلق، ولكن ننظر إلى ما أعده الحق. لا ننظر إلى ما يقوله الخلق،
ولكن ننظر إلى ما أعده الخلق. فأنا أحبك، فليقل الناس ما شاءوا، وأنت تحبني فليقل الناس ما شاءوا. واحد فواحد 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 نجتمع، لأننا لا نجتمع إلا على الأعمال الصالحة. قال في الحديث: من السبع الذين ظلوا الله في ظله، ومن ظل إلا ظله، ورجلان تحابا في الله اجتمع عليه وتفرقا عليه. فنحن نجتمع لون فرق، نجتمع عينا، نجتمع في المساجد، نجتمع في الأعمال الصالحة، في زيارة المرضى، في خدمة المسلمين، في الدعوة إلى الله، في التعليم، في العبادة، في الذكر. هذه اجتماعاتنا. يعني فالذي ينتقد ليأتي ولينظر، هذه المحبة سيجد أثرا عظيما إن شاء الله. Pertanyaan saudara kita, ustaz kita tanya, iaitu satu orang kalaulah dia kasih satu orang, laki dengan laki, dia kasih satu orang, sayang dengan satu orang itu, dia baik dengan orang tu, maka tak ketimbul, iaitu maknanya akan timbul tuduhan bahawa ni dua-dua ini ialah apa kita panggil gay. Lebih kurang itulah pertanyaan yang tu. Maknanya kadang kasih sayang baik sama jadi orang kata ni gay, atau kalau perempuan orang panggil lesbian, kan jadi sama-sama jenis. Dia Syekh kata, kita tidak memandang kepada apa yang diucapkan oleh orang ramai, apa yang dikatakan atau tuduhan orang ramai, kita tak pandang. Kita berkasih sayang semata-mata kerana Allah Subhanahu Wa Taala, semata-mata kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kita bertemu dan berpisah juga semata-mata kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi satu orang kalau bertemu dan berkasih sayang semata-mata kerana Allah Subhanahu Wa Taala, maka dia tidak akan mempedulikan, memperhatikan apakah tuduhan dan apakah pandangan orang ramai kepadanya. Kerana apa? Dia berkasih sayang semata-mata kerana Allah Subhanahu Wa Taala, dan dia bertemu dan berpisah juga semata-mata kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi seperti mana yang disebutkan di dalam hadis, Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi tahu, sab'atun yudhilluhumullah fi dhilli yawma la dhilla illa dhilluh. Ada tujuh golongan di akhirat nanti yang mereka akan berada di bawah naungan Allah Subhanahu Wa Taala. Pada hari tersebut tidak ada naungan melainkan hanya naungan Allah Subhanahu Wa Taala. Di antara tujuh golongan itu, iaitu dua orang lelaki, begitu juga termasuk perempuan, dua orang lelaki yang mereka berkasih sayang semata-mata kerana Allah, mereka bertemu dan berpisah semata-mata kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kalau dua orang ini berkasih sayang semata-mata kerana Allah Subhanahu Wa Taala, di manakah pertemuan mereka? Pertemuan mereka ialah pada majlis ilmu, pada ibadah, pada melakukan amal soleh, pada melakukan dakwah, pada melakukan kebaikan. Di situlah mereka bertemu. Dan apabila mereka bertemu semata-mata kerana Allah Subhanahu Wa Taala, di tempat-tempat yang mana mentaati Allah Subhanahu Wa Taala, perkara ini bila ditunjukkan kepada orang ramai, maka ia akan memberikan kesan yang besar kepada orang ramai bahawa dua-dua orang ini mereka berkasih sayang hanya semata-mata kerana Allah Subhanahu Wa Taala, tidak ada apa-apa kepentingan dan juga keinginan yang lain. Ada siapa, Syekh tanya, ada siapa yang boleh baca madah, qasidah? Siapa yang boleh baca qasidah? Sila. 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 Selepas qasidah ni maknanya kita akan doa. Mic ni dengan ni mana lagi baik? Mana kuat lagi? Boleh ya, sama ya? Nak duduk ke nak diri? Duduk ya? Okay. Nanti skip. Lain nanti dah ramai ikut tak? Boleh ikut. Qasidah burdah. Okay, silakan. Berapa lama? Jangan lama sangat. Penat orang. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi sallallahu alaihi wa sallam. Mawlaya salli wa sallim daiman abadan ala habibika khairil khalqi kullihim. Mawlaya salli wa sallim daiman abadan والفاتحين
وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم والحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ثم ارضى عن أبي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا سلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أحسنتم يا ابني إن شاء الله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين المبعوث رحمة للعالمين سيدنا مولانا محمد النبي الأمين وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الغر الميامين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعلينا وعلى عباد الله الصالحين. اللهم إنا نسألك أن تجعل هذه الليلة ليلة مباركة واجعل أيامنا كلها فرحا وسرورا بنبينا الأكرم ورسولنا الأعظم. اللهم فرحنا بنبينا في الدنيا والآخرة. اللهم احشرنا مع نبينا كما آمنا به ولم نره ولا تفرق بيننا وبينه حتى تدخلنا مدخلا. اللهم أوردنا حوضه. اللهم اسقنا بيده الشريفة شربة هنية لا نظمى بعدها أبدا. اللهم اسقنا بيده الشريفة شربة هنية لا نظمى بعدها أبدا. اللهم احشرنا معه في أعلى عليين ومتعنا يا مولانا بالنظر إلى وجهك الكريم. وصل اللهم وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.